بسم الله الرحمن الرحيم والكافرون هم الظالمون وقال أيضا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمل إلا بثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih kepada sahibul bait, sahibul makan, selaku tuan rumah, tuan tempat, di Kelang 1 Pertum Thani. Alhamdulillah. Malah kita bersama, kita bersyukur kepada Allah, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala we masa we peluang kepada saya nah daripada Mak Yung baca naratifan dapat saya mari kali pertama di sini alhamdulillah dengan sambutan yang cukup-cukup sempurna cukup-cukup baik alhamdulillah. Kemudian sebagaimana kita maklum bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu kepada kita semua bahawa di hari akhirat besok Allah Subhanahu wa taala dia mencadangkan satu mizan apabila kita ni wafat apabila kita mati maka suatu hari kita akan bangkit di padang mahsyar summa innakum yaumal qiyamati tub'asun kita akan bangkit semua kita di padang mahsyar maka di situlah ada mizan ada neraca ada timbangan. Maka Allah Ta'ala duk sediakan mizan. Allah Ta'ala duk sediakan neraca. Allah Ta'ala duk sediakan timbangan untuk nak timbang amalan kita yang kita buat di atas dunia pada hari ini. Maka di situlah kita maklum. Nah, kalau siapa dia yang beratnya timbangan sebelah kebaikan. Fa'amma man sakulat mawazinuhu. Fahuwa fi'ishatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Sebagaimana kita maklum apabila ditimbangkan amal kita di padang mahsyar kalau siapa berat amal kebajikan berat amal kebaikan maka orang itulah duduk di dalam keredaan Allah maka Allah Taala duk cadang duk cadang syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sebaliknya, sekira kalau siapa yang kurangkan amal, yang ringankan timbangan amalan baik di padang mahsyar, maka di situlah Allah Ta'ala duk cadang neraka wal'iyazabillah, summa wal'iyazabillah. Maka di sinilah, kalau kita buat persoalan, kalau kita tangkam-tangkam, kita buat satu persoalan, kita ramai-ramai ni, lelaki baik, perempuan baik. Apabila kita bangkit di padang mahsyar, kita nak berat amalan ataupun ringankan amalan. Maka mesti kita jawab, kita nak berat timbangan amalan kita di padang masa besok. Maka apabila kita nak beratnya timbangan amal, maka salah satu amal yang sangat-sangat dituntut oleh Allah, yang sangat-sangat disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala ialah berkenaan dengan amal sedekah jariah. Maka apatah lagi pada hari Jumaat, hari penuh keberkatan, mari kita bersama-sama kita pakat tolong menolong untuk khairat untuk bantu nah di atas benar kebaikan. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Allah Ta'ala suruh kita pakat tolong menolong di atas benar kebaikan. Allah Ta'ala suruh kita tolong menolong di atas perkara benar untuk melahirkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di sinilah
saya seru kepada saya sendiri dan kepada kita ramai-ramai. Amal ni, ada amal badaniah, ada amal maliyah sebagaimana kita maklum. Satunya amal badaniah yang sebagaimana kita duduk sembahyang. Nah, kita buat amal bentuk badaniah, kita semayah, kita puasa macam-macam. Maka ada satu amal lagi ni ialah amal maliyah. Amal yang sakut paut dengan harta benda. Inna Allah ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala sebut nyata dalam Al-Quran, siapa-siapa yang rela harta benda dia, siapa-siapa yang keluar harta benda dia di jalan Allah, Allah Ta'ala sanggup nak beli dengan sebab rank kita, harta kita yang kita keluar di jalan Allah, Allah Ta'ala nak tukar dengan syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di hari ini, wahai tuan-tuan dan puan-puan, lebih-lebih lagi kita yang berada di sini di Petung Tani ni, ada demo nak buat madrasah, demo nak buat masjid, maka kita bantulah sedikit ala qadar ikhlas kita, maka kita pakat tolong. Kalau kita tak tolong untuk agama, maka siapa dia lagi nak tolong? Kita ada orang, kita tolong orang. Kita ada harta, kita tolong dengan harta. Kita ada tanah, kita tolong dengan tanah. Maka apa-apa saja menyebab kata agama, kita kena tolong. Allahu Rabbi ya Karim. Sabi Allah Ta'ala kata, ya ayyuhallazina amanu. Hei segala orang yang beriman. Angfiqu. Infaklah oleh kamu. Nafkahlah oleh kamu. Angfiqu mimma razaqnakum. Allah Ta'ala suruh kita infak. Allah Ta'ala suruh kita nafkah. Allah Ta'ala suruh kita sedekah. Gapa dia? Mimma razaqanakum. Daripada barang harta rezeki yang Allah Ta'ala telah memberi akan kamu. Maka yang Allah Ta'ala suruh kita beri ni pun daripada rezeki yang Allah Ta'ala beri kita. Tu mengakana mula-mula kita melahir, kita datang dunia ni, kita tak ada apa sekarang habuk. Duit kita tak ada, rumah kita tak ada, segala benda kita tak ada. Maka benda yang kita ada sekarang learning ialah daripada rezeki yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Maka apabila Allah Ta'ala telah memberi rezeki kepada kita, di situlah Allah Ta'ala nak tengok rezeki yang Allah Ta'ala beri kita ni. Kita nak keluar ke tak? Kita nak tolong ke tak? Kita nak bantu ke tak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Rabbi ya Karim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Kama dia? Ada satu ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia kumpul para-para sahabat. Dia panggil para-para sahabat. Lalu itulah Nabi kita tanya para sahabat. Ya ma'asyurah sahabat. Wahai para sahabat. Aku nak tanya satu soalan. Maka apa soalan yang Nabi kita tanya? Lalu itulah Nabi kita tanya. Hei para sahabat. Fak kamu ramai-ramai ni. Fak kamu ramai-ramai ni. Pakat duk bergaduh. Harta kamu ataupun harta orang lain. Kita di hari ini ni, kita dah bergaduh harta kita sendiri ataupun kita dah bergaduh dah bercara harta orang lain. Lalu itulah para sahabat jawab, dia kata, maka kita dah bergaduh harta kita. Bergaduh apa harta orang lain? Nah, kita bergaduh untuk harta kita. Maka Nabi jawab, tak betul. Kebanyakan manusia ni, pakat dah bergaduh. Kebanyakan manusia ni, pakat duk sedia. Kebanyakan manusia ni, pakat duk bercara harta orang lain. Ataupun harta dia sendiri, dia tak bergaduh. Apa maksud Rasulullah SAW? Di hari ni, kita ada tanah 450 rai. Hakikat harta orang lain. Bila, apabila kita wafat. Apabila kita pejam mata. Apabila kita mati. Apabila kita meninggal dunia ni. Duit yang jadi milik kita di hari ini, maka jadi milik orang lain. Tanah kebun kita 450 rai beratus rai, apabila kita wafat, maka jadi milik orang lain. Maka kereta kita 450 buah, buah kata, apabila kita wafat, maka jadilah milik orang lain. Apa saja yang kita nampak kita milik di hari ini, jadi orang lain.
sekali. Pak, tak kala kita mati, dia mau cabut milik orang lain. Jihad kita pakai di lengan. Apabila kita wafat, maka jadi orang lain. Maka harta hak kita sungguh, hak mana? Kita duk simpan duit, tak kala mati, jadi orang lain. Kita ada tanah beratus-ratus rai, apabila kita mati, jadi. Kita ada kebun, ada tanah, ada macam-macam. Apabila kita mati, jadi orang lain. Maka mana hak kita? Mana harta kita sungguh? Ialah yang kita infak, yang kita sedekah, yang kita niat jariah, maka itulah jadi harta kita sungguh. Yang kita bagi kepada masjid, pada madrasah, maka setiap sama, setiap sekut, puluh, beratus, beribu, beratus ribu, berjuta yang kita beri, itulah jadi harta kita sungguh. Hotulah akan sekali dengan kita sungguh. Hotulah akan nak tolong kita, nak bantu kita. Apabila hari yang tidak ada bantuan lain-lain, maka amal kebajikan ni lah mari nak tolong kita. Maka wahai tuan-tuan dan puan-puan, nah, maka gunalah harta yang Allah Ta'ala beri kita untuk jadi getah untuk sampai kepada syurga Allah. Kita gunalah. Allah Ta'ala beri peluang kita jadi orang kaya. Alhamdulillah, semua manusia nak kaya. Tak ada orang nak sesak. Tapi sangat ruginya manusia. Ruginya manusia apabila Allah Ta'ala beri kepada mereka murah rezeki. Allah Ta'ala beri dia ni banyak harta. Allah Ta'ala beri dia ni banyak duit. Dia tak guna harta duit yang Allah Ta'ala beri kepada mereka untuk bantu agama Allah, menjadikan getak untuk sampai kepada syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ni mereka yang paling rugi sekali. Orang rugi nak ayat ni. Salah satunya, orang yang Allah Ta'ala bagi ilmu, Allah Ta'ala bagi kepandaian, Allah Ta'ala bagi ilmu, dia tak mengajar. Satu rugi. Yang kedua, orang yang Allah Ta'ala bagi masa lapang, Allah Ta'ala bagi masa luar, maka ia tak guna masa lapang, masa luar untuk berzikir, untuk baca Al-Quran, untuk mengingati Allah. Maka rugi manusia. Maka salah satu lagi, orang yang Allah Ta'ala beri harta, orang yang Allah Ta'ala beri duit banyak, orang yang Allah Ta'ala beri murah rezeki, maka dia tak guna duit, harta, rezeki yang Allah Ta'ala beri kepada mereka untuk bantu agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah orang yang sangat-sangat rugi. Berapa ramai orang miskin, orang susah, dia nak khairat, dia nak sedekah, akan tetapi dia tak mampu. Dia duit tak ada. Akan tetapi kita ni duit ada. Allah Ta'ala beri kemudahan, Allah Ta'ala beri rezeki. Maka kita tak guna peluang ni untuk menjadikan getak sampai kepada syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu Rabbi. Sabit tu lah hadis Nabi sebut. Dia kata mana? Al-Bakhil, orang bakhil, orang kedekut ni, orang tu ba'idun minallah, orang ni jauh dengan Allah. Apabila dia jauh dengan Allah, orang ni ba'idun minal jannah, dia jauh dengan syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebaliknya, as-sakhiyu, orang yang borok, orang yang tak sayang harta benda dia, lebih-lebih lagi jalan sedekah jariah, orang ni qaribun minallah, hampir dia dengan Allah, qaribun minal jannah, dekat dia dengan syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka ya Allah Rabbi ya Karim, dunia ni nak kemat dah, dunia ni tak lama dah. Lepas kita duk taruh duit kita tu, taruh agapa. Ni satu soal yang kini masa lewat ni. Raulang kiddu. Pasal Thai pula. Raulang kiddu. Rau mitang yuk-yuk. Mingun yuk-yuk. Rau kip wai tamai. Rau kip wai tamai. Kip wai dua. Rau mitang pen sen. Rau mitang pen lan-lan. Rau kip wai tamai. Bangkun tahap wa. Jika kip wai hai luk lan. Bang kon hai luk lan yuk leo. Thi din ko hai leo. Ban ko mi leo. Rua kek wai du. Manu ko mai chai. Le ko mi yuk-yuk kek wai thamai. Rau tang tham tu eng. Mi ngun yuk-yuk kek wai thamai. Apa bila kita ada duit banyak, kita tahu agapa duit. Wak tengok. Duit ni.
Duit anak cucu banyak dah kita bui. Sabik kita gunalah duit yang Allah Ta'ala bui kepada kita ni buat untuk kita pula. Allahu Rabbi ya Karim, la hawla wa la quwata illa billah. Nah, sudah buat. Nah, teriak nah. Jangan saya. Orang yang Allah Ta'ala bui harta benar. Jangan saya. Para-para sahabat. Ya bertawuna fadlan minallahi wa ridwana. Mereka dia nak kepada mardhatillah demo rela segala-gala. Nah, Abu Bakar As-Siddiq, semua harta dia dia gerbang di jalan Allah. Uthman bin Affan, dia pernah ambil mah mari cuah dia di hadapan Rasulullah. Sayyidatina Khadijatul Kubra, rela segala harta dia di jalan Allah. Ni panggil para-para sahabat yang faham agama. Maka di hari ni kita nak kita orang petung tani ni bukan sekadar kita tahu agama, kita nak faham agama. Orang tahu agama ni banyak, tahu kata sedekah ni pahala besar, sedekah jariah ni pahala berlari-lari, semua kita tahu belaka. Akan tetapi nak orang yang betul-betul faham, yang betul-betul faham, yang tak sahih harta dia. Kita ni bantu agama Allah. Kita yang tak saya harta kita di jalan Allah, maka Allah Ta'ala pun tak saya untuk nak ambil kita bubuh di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Siapa dia tak saya dengan Allah, Allah Ta'ala tak saya dengan dia. Siapa dia yang kedekut dengan agama Allah, Allah Ta'ala pun saya nak ambil dia pun dalam syurga dia kerak besok. Itu keadaan dia. Kerai kotam ti kinil ti kedekut. Itu kedekut tu. Kerai ti kinil gap sasana kong Allah. Kon-kon ni Allah Ta'ala kau mai hai sawan gap kau lah. Kerai kot tam oleh panggil hok borok ti mai rusuk siadai lei ti tak bantu agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala kau hai sawan, Allah Ta'ala tak saya untuk nak bagi kepada mereka hari kerak besok. Allahu Rabbi ne. Maka satu soalan lagi yakin amu wak lolok ni ke semut tarauru walang Jumaat tadiau rau ca sia ciwit tarauru na walang lama Jumaat tadiau rau ca sia ciwit ca tawat rau ca tamarai lang lama tadiau tarauru rau ca sia ciwit lang lama Jumaat tadiau ni rau ca tamarai pom fantong leh. ใครก็ตามที่เขารู้ว่าเขาจะตายหลังละหมาดญุมอะฮ์ผมรู้สึกว่าเขาจะบริจาคเขาจะไม่รู้สึกเสียดายเลยที่จะบริจาคแน่นอนเลยถ้าเรารู้ว่าเราจะตายหลังญุมอะฮ์เขารู้สึกไม่เสียดายแม้แต่นิดเดียวที่จะคอยรอดที่จะบริจาคให้กับศาสนาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แต่ในเมื่อเรารู้สึกว่าเรานี่ยังไม่ตายอีกยังจะอยู่อีกนานนี่อีก1ปีรู้สึกว่ายังอยู่อีก2ปีก็รู้สึกว่ายังไม่ตายอีก5ปีก็รู้สึกว่ายังใช้ได้ในเมื่อเรามีความรู้สึกอย่างนี้นี่แหละที่จะทำให้เรารู้สึกขี้เหนียวที่จะบริจาครู้สึกขี้เหนียวที่จะนะให้ทรัพย์สินของเราในทางหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ต้องคิดคนที่ให้เงินเยอะๆให้กับศาสนาอัลเลาะห์เราเคยคิดมั้ยอ่ะคนคนนั้นเขาได้ทำถึงขนาดนั้นเขาคิดอะไรเหมือนว่ามีเพื่อนเราคนหนึ่งชื่อมูฮัมหมัดเขาเงินเขารู้สึกไม่เสียดายให้มัสยิดให้ตาริกาให้มัดรอซะให้ปอนเนาะให้คนจนให้เด็กกำพร้าเป็นเงินเป็นแสนแสนบางคนเป็นล้านล้านเราต้องคิดแล้วทำไมคนคนนั้นที่ชื่อมูฮัมหมัดทำไมเขารู้สึกไม่เสียดายทำให้เขาจึงลงทุนขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกที่เขาทำได้ถึงขนาดนั้นเพราะเขาคิดไกลอะไรคิดไกลเขาคิดไกลจนถึงสวรรค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะเส้นทางของเรามันไกลอีกต้องให้ไปให้ถึงสวรรค์แต่ในเมื่อเราคิดไกลเราคิดแต่เรื่องดุนยาเราคิดแต่เรื่องที่เราต่อหน้าในดุนยานี้เราไม่คิดในกูโบเราไม่คิดที่ปะดังมาชาร์เราไม่คิดที่อาคิเราะห์สิ่งนี้แหละเป็นสาเหตุที่เรารู้สึกเสียดายรู้สึกขี้เหนียวที่จะบริจาคให้กับศาสนาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละที่เป็น
เราต้องคิดในเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามีเงินแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราเป็นคนรวยนะเราต้องคิดนี่แหละเป็นหนึ่งอัสบาบหนึ่งสาเหตุที่เราต้องทำที่เราต้องชูกรนิอัมมัตอัลเลาะห์ตะอาลาให้เงินกับเราด้วยการเราบริจาคให้มากๆเพื่อสนับสนุนหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไปคิดอินชาอัลเลาะห์แต่อย่าคิดนานนะอย่าคิดนานกลัวไม่บริจาคคิดสั้นๆแล้วก็เอาเงินให้เลย อัลลอฮุร็อบบิยากะรีมเราอยู่บนโลกดุนยานี่ไม่ใช่ที่ของเราที่ของเราจริงๆก็คือสถานของอัลเลาะห์นั้นเป็นสถานที่ของเราจริงๆแต่ในเมื่อเราจะไปให้ถึงสวรรค์เราแกเจมุดอมุดอกีตอกนอชาอิยันเลยกึตอตอรีจัลลันอุนตุนาวิซาบะกะชิรกะอัลเลาะห์นับบ่ลงอีกตัวกะกะลกีตอบบ่กะตอ เราละหมาตะฮัจญุดทุกคืนรู้สึกคงไม่ไหวหรอกเราละหมาตจุมอ์จะมาอ์ทุกเวลาตั้งแต่เกิดจนวันตายไม่มีเว้นไม่มีลามันคงยากเหมือนกันแต่อามัลซอดะเกาะห์ให้เราเข้าใจดีๆให้เราใจกว้างดีๆอินชาอัลเลาะห์นะเพราะซอดะเกาะห์เรา เพราะบริจาคเราที่เราให้ไว้เพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คืออัสบาบซะฮีห์ที่เราได้ไปถึงสวรรค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วผมก็อยากจะบอกว่าสวรรค์ของอัลเลาะห์มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดผมกลัวว่าเราจะคิดว่าสวรรค์มันกับ7 7 แต่ว่าถ้าเราจะเข้าสวรรค์ถ้าเราไม่ลงทุนเนี่ยไม่บริจาคมันก็ไม่ใช่แรกๆเราอ่านอัลกุรอานอะลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลารัยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีนอัลลซีนายูมินูนบิลฆอยบิวะยุกีมูนัศศอลาวะมิมมารซะกนาฮุมยูนฟิกูน เราต้องจําหมดเลยอะลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบอัลกุรอานที่เราอ่านณวันนี้นะอัลกุรอานลารัยบะฟีห์ตีดะอะดัชชะแม้แต่นิดเดียวที่บ่งบอกในอัลกุรอานและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกอีกว่าอัลลซีนายูมินูนบิลฆอยบ์อัรรังยัมปะรชัยยอยัมปะรอิมเมดงะบะนอกะอิบ บรรดาญาติโยมทั้งหลายก็ตามที่เขาเชื่อกับสิ่งที่เขามองไม่เห็นเรื่องอาคิเราะห์เรื่องอะซาบเรื่องสวรรค์เรื่องนรกคนๆนี้แน่นอนเขาจะทํา 2 สิ่งนี้อะไรอัลลซีนายูมินูนบิลฆอยบ์วะยุกีมูนัศศอลาห์สิ่งแรกเขาละหมาดสิ่งที่ 2 วะมิมมารซะกนาฮุมยุนฟิกูน1เค้าละหมาด2เค้าอินฟากเค้าบริจาคนั่นแหละเป็นหลักฐานสัญลักษณ์ที่ได้บ่งบอกว่าใครที่เชื่อจริงๆวันอาคิเราะห์ใครที่เชื่อจริงๆวันวันกออิบวันอาคิเราะห์มีสวรรค์มีนรกเค้าจะทํา 2 อย่างนี้1เค้าจะละหมาดยังไงก็ละหมาดใครละหมาดเยอะคนนั้นมาชาอัลลอฮ์แล้วที่ 2 ไม่ใช่แค่ละหมาดอย่างเดียวเขาเองฟากวะมิมมารซะกนาฮุมยุนฟิกูนเขาเองฟากเขาบริจาคในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุร็อบบียะกะรีมนะนี่แหละเป็นส่วนหนึ่ง ที่ผมได้พูดได้นะซีฮาห์ให้กับผมเองก็คือว่าเราต้องคิดแล้วบางคนอายุก็มากแล้วนะแล้วเราต้องคิดอีกหนึ่งอย่างผมสมมุติว่าตอนนี้เราเป็นเจ้าของเงินเงินเป็นของเราเรารู้สึกขี้เหนียวรู้สึกเสียดายที่จะอินฟาคที่จะบริจาคผมสมมุติว่าในเมื่อเราเสียชีวิตในเมื่อเราตาย ทรัพย์สินทุกอย่างจะตกเป็นของลูกหลานท่านทีผมจะถามว่าในเมื่อเงินของเราตกเป็นของลูกหลานเขาจะบริจาคเขาจะคอยรอดให้กับเรานั้นน่ะ
รู้สึกว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมากกว่าเรามาซอดูวิจัยหอกีตอนนี้กีตอสายเย็นดอกตอนนี้เงินเป็นของเราคือเจ้าของไงตอนนี้เงินเป็นของเราคือเจ้าของแต่ว่าเรารู้สึกเสียดายรู้สึกขี้เหนียวที่จะบริจาคแต่ในเมื่อเราตายเงินไม่ใช่ของเราแล้วเป็นของลูกเป็นของหลานจะถามว่าลูกเราหลานเราเขาจะบริจาคและก้อนนี้ให้เราเป็นเงินเยอะๆรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมตอนนี้เราจะบริจาค 5,000 10,000 รู้สึกว่าเสียดายรู้สึกว่ามันไปไม่ได้นี่เป็นเงินของเราเราคือเจ้าของแต่ในเมื่อเราตายลองคิดดูลูกเรานั้นเขาจะบริจาคให้เราถึงขนาดนั้นไหมอันนี้นุยกิตาบักพิกีนะมาก็มุดะpada pagi Jumaat hari beripung ni saya minta hari ni buka skoda kita beripung sama-sama kita we boleh pakai beripung duit ya teh beripung duit nah 100 orang 500 orang 1000 orang sekupu sekamah orang jadi banyak maka ni satu saham satu saham yang dapat kita pakai jadi tanda alamat untuk kita berhujah dari akhirat insyaAllah dan insyaAllah บางคนที่เข้าใจจริงๆเขาแยกเลยนะทรัพย์สินเขามีเท่าไหร่เขาแยกเลยส่วนหนึ่งเพื่อศาสนาเขาแยกเลยส่วนนี้เพื่อศาสนาใครก็ตามนะที่มาขอเพื่อศาสนาเขาให้เลยบางคนมันคิดเลยอย่างนั้นบางคนมันไม่อยู่ในหัวเลยไม่แยกเลยว่านี้เพื่อศาสนาไม่มีเลยนี่แหละเราต้องคิดmudah-mudahan dengan sebab kita fikir untuk agama Allah harta kita yang habis di jalan Allah maka tak sia-sia maka Allah Ta'ala duk cadang surga untuk kita di hari akhirat besok tu dia ni boleh tanya dah boleh maka masa lewat sekatu saja ni silap salah ada tersilap di mana harga minta maaf maka gitulah kita bakal bantu bakal tolong sedikit sebanyak kita ramai-ramai untuk benar-benar jariah maka berlari semua pada amalan pas satu lagi kalau kita ada ibu bapa hok mati dah ne raumi pa raumi mae te sia chiwit lew yu nai kubo tha rao rusuk kit theng pa kit theng mae maka salah satu cara ialah kita khairat kita sedekah jariah lepas tu kita niat bantu kita niat palu tu ibu bapa itu le kubo tu dia kai ti kit theng pa kit theng mae maka salah satu cara ti rao ja tham hai pa mae ke wa rao ao ngern lew ka rao niat บุญนี้ให้ถึงพ่อและแม่ของเราที่เสียชีวิตแล้วอยู่ในกุโบมาก็สักตัวซะจ๊ะนะมาก็อาคีซัยดออมุดามุดฮันสลามะวัลอาฟิยะดุนยาอาคิเราะห์อามีนยารบบัลอาลามีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน